Menurut pejabat media kerajaan wilayah Palestin, masalah kebeluran semakin meruncing di semenanjung Gaza dengan lebih 700,000 rakyat Palestin berisiko kehilangan nyawa. Situasi kebeluran di kawasan semenanjung Gaza yang dihuni kira-kira 2.4 juta penduduk kian bertambah buruk dari hari ke hari. Kawasan yang paling terjejas teruk ialah di tengah dan di selatan Gaza yang bakal mencetuskan malapetaka kemanusiaan selain meletakkan nyawa sebilangan besar daripada 700,000 penduduk Palestin di ambang maut. Pejabat berkenaan mendesak pengganas Israel untuk segera menarik balik kepungan di semenanjung Gaza dan membenarkan 10,000 trak yang syarat dengan bantuan kemanusiaan memasuki kawasan berkenaan.